Pendek tuh, men. Ini sama pendek juga nih orangnya nih. Pendek, orangnya pendek, tangannya panjang. Saya tangan sejuri ya, Pak. 20 detik lagi, ayo. Bagus nih, wajuh. Aduh, badak. Cepatnya badak. Mantap badak. Mantap badak nih. 100 lebih nih. Mungkin ini.
Level 4, 9. 4, 9. Start level 5, 1. Level 5, 2. Level 5, 3. Level 5, 4. Level 5, 5. Level 5, 6. Level 5, 7. Level 5, 8. Level 5, 9. Start level 6, 1. Ayo Dan, 6, 1 Dan. Level 6, 2. Level 6, 3. Level 6, 4. Level 6, 5. Level 6, 6. Level 6, 7. Tunggu suara dulu, tunggu suara dulu. Nah. Level 6, 8. Tunggu suara, Dan. Tunggu suara. Tunggu suara. Level 6, 9. Level 6, 10. Start level 7, 1. Ayo, 7, 1. Level 7, 2. Level 7, 3. Level 7, 4. Level 7, 5. Tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Level 7, 6. Level 7, 7. Level 7, 8. Level 7, 9. Level 7, 10. Ingat Dan, 8, 1 Dan. Tahan Dan. Level 8, 2. Level 8, 3. Tahan. Level 8, 4. Level 8, 5. Level 8, 6. Level 8, 7. Rafael, stop! Rafael, stop! Level 8, 8. Level 8, 9. Level 8, 10. 10. Ayo, Dan! Level 8, 11. Ayo, Dan! Agak cepat, Dan! Agak cepat! Agak jauh Doni. Level 5. Level 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9, 6. 9
96. Nulis ya Kang, 96. 98. Irfan masih ulih ye. 96. Berapa dan? 98 kak Danis? 98 kak? Habis simpan. 11 telo ye. 11 Tame YouTube. Masuk YouTube nih nah. Masuk YouTube ini. Belum. Level 1, 2, 3.